Good morning, children. Today let us learn San U Matra and Dod U Matra. Let us start. Ka plus U Matra Ku. Ka plus U Matra Ku. Ga plus U Matra Gu. Gha plus U Matra Gu. Cha Chu. Cha Chu. Ja Ju. Ja Ju. Ta Tu. Tu. Du. Du. Nu. Tu. Tu. Du. Du. Nu. Pu. Fu. Bu. Bu. Mu. Yu. Ru. Lu. Vu. Shu. Shu. Su. Hu. Lu. Now let us read these words. Ma plus ga plus u. Magu. Ka plus u. Ri. Kuri. Ha. Su. Hasu. Gu. Ru. Guru. Ha. Lu. Halu. Na. Vi. Lu. Navilu. Yu. Va. Ka. Yuvaka. Ha. Si. Ru. Hasiru. Ku. Ni. Ta. Kunita. U. Gu. Ru. Uguru. Now let us write Dod U Matra. Ka plus Dod U Matra Ku. Ka plus Dod U Matra Ku. Ga plus Dod U Gu. Ga plus Dod U Matra Gu. Chu. Chu. Ju. Ju. Tu. Tu. Du. Du. Nu. Tu. Thu. Du. Du. Nu. Pu. Fu. Bu. Bu. Mu. Yu. Ru. Lu. Vu. Shu. Shu. Su. Hu. Lu. Now let us read these words. Hu. Wu. Hu. Wu. Shu. La. Shu. La. Gu. Ru. Gu. Ru. Mu. Ru. Mu. Ru. Ku. Gu. Ku. Gu. Tu. Gu. Tu. Gu. Shu. Ra. Shu. Ra. Ku. Da. Lu. Ku. Da. Lu. Ku. Su. Kusu. Gu. Da. Ra. Gu. Da. Ra.